Indah berbalam si awan petang berarak di celah pohon ara. Pemanis kalam selamat datang awal bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terima kasih atas kesempatan yang telah diberi. Tidak lengkap pembuka bicara kita jika tiada perkenalan daripada saya. Bismillahirrahmanirrahim. Nama diberi Nurin Kaisarah Ahza binti Muhammad Azhar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanahajah Hajah Kalsom yang terletak di Bandar Damansara, Kuantan. Kod sekolah saya ialah CEA4086. Saya merupakan pelajar tingkatan 4 yang mengambil aliran sains tulen. Jadi, itulah serba sedikit tentang diri saya novel yang menarik minat dan hati saya untuk dijadikan bahan bicara buku pada kali ini berjudul Bisikan Syurga. Terbitan PTS Litera Utama dan dicetak pada tahun 2010. Pengkarya bagi novel ini ialah Yani Rahmah Nugraheni dan mempunyai halaman bercetak sebanyak 343. Apa yang uniknya berkenaan novel ini ialah penulis Yani Rahmah Nugrahani berasal dari negara Serumpun iaitu dari Yogyakarta, Indonesia. Sudah menjadi sinonim untuk setiap novel mempunyai isi kandungan, pengajaran dan nilai murni yang menarik termasuklah novel bisikan Surga. Tanpa basa-basi, mari kita mendalami isi kandungan novel ini. Bab satu dimulakan dengan pasangan suami isteri iaitu Ikhwan dan Mulan yang merupakan mu'alaf tinggal di kawasan pedalaman dan Mulan sedang berjihad dan berkorban untuk melahirkan anak sulung mereka. Anak kecil tersebut merupakan seorang puteri dan diberi nama Salsabila yang merupakan watak utama bagi novel ini. Sesuai dengan erti namanya, iaitu Mata Air Surga Salsabila merupakan seorang yang beramah lemah lembut dan suka membaca Al-Quran serta tafsirannya Apabila umur Salsabila mencecah 16 tahun dia ingin melanjutkan pelajarannya ke kota Indonesia Ia sangat keberatan kerana selama ini ia tidak pernah berjauhan dengan keluarganya Cabaran dan dugaan Salsabila bermula apabila ia terpaksa tinggal bersama nenek dan tiga orang makcik saudaranya yang beragama Nasrani. Salah satu watak sampingan bagi novel ini ialah makcik saudaranya yang bernama Sarah. Sarah mempunyai pasukan dan misi mereka adalah untuk memurtadkan orang Islam. Sarah bertindak sedemikian kerana Universiti yang dihadirinya menyeru manusia untuk memeluk agama mereka. Pada peringkat peleraian dalam novel ini, bacaan Al-Quran yang dilantunkan oleh Salsabila menjentik hati dan menarik minat Sarah untuk mendalami Islam. Sarah mendapati bahawa surah Ar-Rahman yang dibaca Salsabila itu mampu menyejukkan dan menenangkan hatinya pada akhir bab, Allah telah menghadiahkan hidayah kepada Sarah. Jadi, itulah rumusan ringkas yang saya dapat simpulkan selepas membaca novel ini. Seterusnya, saya ingin membicarakan pengajaran dan nilai murni yang dapat kita contohi daripada novel ini. Antara pengajarannya ialah kita hendaklah memegang panduan daripada Al-Quran kerana Al-Quran merupakan panduan hidup bagi seluruh umat manusia. Semua perkara berkaitan dunia dan akhirat sudah boleh tertulis dalam kalam Al-Quran. Selain itu, nilai yang terdapat pada perwatakan Salsabila juga ialah nilai ketabahan kerana Salsabila tabah menghadapi kritikan dan ejekan apabila ia pertama kali menjejakkan kaki di sekolah baharunya. Sebagai penutup bicara, saya amat menyarankan agar semua lapisan masyarakat untuk membaca novel ini agar isinya dapat difahami dengan lebih mendalam. Saya akhiri bicara buku saya dengan serangkap pantun. Di atas dahan burung tempua, melihat rusa di tepi perigi. Salam perpisahan untuk semua, di lain masa bersua lagi. Sekian, terima kasih.